Ha, betul ke boleh jaga kereta guna powder? Hai, saya Shana daripada Custom Academy. Hari ini saya nak terangkan pasal kaedah powder untuk periksa kereta anda. Yang pertama, petrol, oil dan water. Kalau semua ni tak cukup, anda mesti tak boleh nak drive kereta. Isi minyak kereta ikut keperluan, angkat dipstick dan tambah minyak hitam kalau perlu. Dan pastikan air dalam radiator tak kering. Seterusnya, damage. Jangan terus masuk kereta. Pusing sekeliling dan tengok kalau ada apa-apa kesan kerosakan. Pastikan tak ada lampu pecah dan tak ada kesan kemek yang baru pada badan kereta. Akhir sekali, elektrik dan rubber. Untuk langkah ini, minta bantuan kawan untuk lihat kalau ada mana-mana lampu yang tidak menyala bila hidupkan kereta. Pada bahagian tayar pula, angin mesti cukup dan bunga tayar mestilah tebal. Amal tip ni untuk jamin pemanduan yang tenang setiap masa. Follow Custom Academy untuk belajar banyak lagi pasal kereta. Bye!